Satu soalan, Ustaz kena betul sikit kepala Ustaz eh. Ha. Minda Ustaz, sebab saya nak tanya soalan yang cepumah. Allah. Ni nak jerak ni. Tak, tak jerak tapi sekadar nak tahu. Ni ikhlas. Ha, mungkin soalan ni mungkin akan jadi viral seluruh Malaysia dan seluruh dunia. Allah. Soalannya gini Ustaz. Kalau Ustaz jadi Menteri Agama Malaysia, Ustaz nak buat apa? Cari ikhlas lah. Saya cakap, okay, ini nasihat pada diri saya. Boleh saya ambil pedoman sebahagian. Sila Ustaz. Kalau saya jadi Menteri Agama Malaysia? Ya. Yeah. Kalau lah. Kalau. Jangan suruh. Saya ni JKK budak layak. Allah, kalau saya jadi Menteri Agama, maknanya saya ni ada kuasa lah dalam hak menyampaikan agama, menegakkan agama. Dia gini, kaedah hidup kita ini, iaitu kita kena sentiasa ambil peluang. Sentiasa kita kena guna kuasa. Yang dilarang, salah guna kuasa. Bila kita ada kuasa, bermakna kita duduk pada satu keadaan yang sangat berpeluang besar. Dia kuasa ni penting juga. Kalau orang tak ada kuasa, nak, kalau ada benda yang dia boleh buat, tapi banyak benda dia tak boleh buat. Macam tiga maksiat. Kalau kita pergi nasihat apa semua, dia ada apa. Tapi kalau mari jabat agama, dia takut. Pasal apa? Pasal ada kuasa. Kalau kata jangan ramai orang, pergi balik ada rumah. Tak, ya. Tapi kalau pulih mari, betul-betul rapat, sembol masuk dalam rumah. Ha, jadi bila kita Menteri Agama, maknanya kita berkuasa. Ambil peluang, gunakan kuasa itu. Untuk apa? Litakuna kalimatullah yal mulia. Supaya agama Allah tinggi, dimuliakan, al-Islam ya'lu walayu'la alaih. Islam itu tinggi. Kenapa? Aku jadi 5 tahun, 3 tahun ke tak kira lah. Aku sempat buat benda ni dan aku dapat jawab di akhirat di hadapan Allah. Malai terkukulu, lai terkukulu. Benda yang kita tak boleh nak buat semua, jangan tinggal semua. Saya yakin Datuk, walaupun baru sebulan setengah ni, deh, belang-belang COVID ni pun banyaklah pembaharuan yang kita nampak. Dan nampaklah seolah-olah bantuan daripada Allah, kita akan lihat Datuk dengan kaki-kaki tangan lain untuk memberilah apa yang saya beritahu tadi, Islam itu akan naik. Jadi guna kuasa Datuk. Eh, tak ada kuasa. Kalau saja, kalau saya Menteri Agama, Datuk sudah memang Menteri Agama. Nah, jadi Allah akan tanya di akhirat nanti. Mau buat apa Datuk? Datuk kata saya gitu-gitu sajalah. Jangan. Guna kuasa kita untuk litakuna kalimatullah ulia. Agama Allah itu tinggi. Dan saya yakin Datuk faham. Kat mana Datuk nak buat supaya jadi tinggi, Datuk lebih arif. Kalau saya gitulah, kalau saya Menteri Agama lah. Nah, ada orang kalau saya Menteri, saya kahwin seorang lagi. Tidak. Ini Menteri Agama. Nah. Menteri Agama tak boleh kahwin ramai. Nah. Kalau saya Menteri Agama, saya akan guna kuasa apa yang saya ada supaya agama Allah itu naik. Bila agama Allah itu naik, orang kafir pun dapat tumpang nikmatnya. Sebab apa? Sebab bila agama Allah adil, bila adil itu duduk di atas, orang kafir rasa nikmat. Bukan kata orang kafir, bukan Islam saja, binatang pun dapat tumpang rahmat. Bila? Bila agama itu duduk di atas. Jadi gunakanlah segala kuasa yang kita ada, buat apa saja, saya yakin agama Allah akan naik. Allah tak tanya tak kat mana naik, tapi Allah tanya kamu naikkan atau tidak. Itu saja. Jadi insyaAllah lah. Saya doakan Datuk ada kekuatan, bantuan dan pertolongan daripada Allah bersama semua kaki tangan kementerian untuk menaikkan agama Allah. Orang bukan Islam tak perlu takut. Sebab bila Islam naik, maksudnya orang bukan Islam tumpang rahmat, tumpang seronok, tumpang bahagia. Sebab benda yang baik, Islam ni yang baik, rasuah tak ada dan sebagainya, Islam itu baik. Dia dah duduk.